Assalamualaikum. Hari ni kita ada sebijik Satria Neo. Customer bagi tahu bila pusing steering ada keluar bunyi. Okey, kita tengok bunyi macam mana tu. Kita boleh dengar. Okey, daripada depan. Okey, sebelah sini. Ni. Okey, boleh dengar kan? Krak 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 ada. Okey, tengok sini. Kita jack naik. Kita lagi boleh tengok apa masalah tu, bunyi tu. Yang tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share. Kita jack naik. Kita tengok apa masalah dia. Apa masalah dia bunyi macam tu. Kita cari apa penyakit dia. Kita jack naik dulu bagi tinggi. Kita check tengok. Tak sabar-sabar tengok apa ni. Apa kerosakan dia? Pagi-pagi dah ada dekat LAN Automotive Engineering Work. Sekejap naik lagi. Bunyi di bahagian depan. Di bahagian depan sebelah kiri. Bahagian depan sebelah kiri. Okay, jom kita tengok apa dia. Mana bunyi? Okay, dekat sini. Rupanya ni. Okay. Steering rack punya bus dah pecah. Steering rack bus dah pecah. Nampak? Dia turun naik, turun naik. Saya dulu. Saya. Okay, daripada sini senang lah. Lagi nampak. Nampak? Tu masalah steering rack. Okay, sekarang kita nak buka dia punya steering rack. Tonton sampai habis. Macam mana buka steering rack Satria Neo. Tengok komen kita. Okay, kita buka tayar dulu. Dah buka tayar. Nampak di bahagian kiri ni bunyi tadi. Lampu-lampu. Cuba tengok. Bahagian kiri ya. Dah buka. Ni buh dia. Boleh nampak kan hujung. Situ. Dah buka. Ni sekarang kita nak ganti buh dia. Jom kita tengok. Sekarang kita nak turun dia punya steering rack. Okay, boleh? Ni steering rack dia. Nampak? Boleh turun? Dah turun. Jom kita tengok. Okey, mana yang tempat bunyi tu. Okay, boleh letak. Alhamdulillah. Dah turun seketul. Ni. Dah goyang lah. Ini. Goyang ke? Goyang. Nampak. Okay, sekarang kita nak buat buh baru lah. Okay, tengah menonton boleh tekan button subscribe ya. Boleh buka. Okay, ni bus bus steering rack ya, Satria Neo. Jadi kita tak perlu nak tukar steering rack sebatang, nampak? Kita hanya tukar bus saja.
Dia ada 2 biji, satu kita dah press masuk. Ni lagi satu kita akan press masuk. Jom kita tengok macam mana dia press masuk. Yang asal dia ni ya. Yang asal dia ni original dia. Ni yang dah rosak, nampak dah tak ada telinga dah. Ni yang baru, yang baru nampak cantik. Nampak ni budak baru lah. Kita dah press ni, kita dah nak pasang balik. Nak pasang balik, tunggu sampai siap lah. Okay, selek kita dah buat naik. Sekarang kita nak pasang ni lagi. Satria GTI ini dah siap. Yang tukar stand rack sekarang owner pun dah nak ambil. Mana tengah menonton boleh tekan button subscribe dan share. Kalau ada nak buat repair stand rack, nak repair boost, nak check kaki-kaki lower arm, check boost lower arm, boleh datang dekat LAN Automotive Engineering Work. Yang banyak support kita, kita ucapkan sekian terima kasih. Kalau rasa nak buat, boleh datang dekat sini.